So, hari ni kita orang nak buat challenge lagi. Macam biasa lah, asyik challenge je kan. So, kita buat challenge lagi. Hari ni, nampak tak ni? Earphone ni? Headphone! Kita orang nak buat whisper challenge. So, macam biasa, saya Dina. Dini. Okay, dan start this sebab dia tak nak join challenge ni. So, kita buat dua orang. So, kita orang adalah Sibling. So, untuk challenge kali ni, kita tak guna pun headphone ni. Sebab headphone ni bukan kita punya, sebenarnya ni ayah kita punya. Tapi, sebelah ni dah tak dengar. Dia dengar sebelah je. Dia rosak. Dah rosak sebelah. So, untuk whisper challenge kali ni kita guna earphone je lah sebab headphone ni dah rosak. Ni dah cacat. Cherry trees. Okay, so let's get started. Okay, so benda ni kena dah buka kan. Tak guna benda. Acah-acah. Sabar. So, hari ni kita akan menggunakan headphone Dini sebab Dina guna headphone Dina untuk record. So, kita guna headphone Dini. Okay. Kita akan pasang lagu. Tak dengar tak lagu apa lagi? Sabar. Kita akan pasang lagu. Pasang weh. Kita akan buka lagu ni. Dengar. Siapa yang pun Twice dia tahu. Sebab Dina suka juga dengan lagu Twice. Ni lagu Dina suka juga dulu. Paling kuat sekali lah, Ben. Kuat sekali lah. Dengar. Okay, sekarang Dina dah pakai dah ni apa? Earphone. So, kita akan start. Dina first eh, Dina first Twice. Sabar, jangan buka dulu. Okay, dia ada 4 round. First round, 1 perkataan, 2 perkataan, 3 perkataan, 4 perkataan. So, yeah, let's get started. Okay, Dini akan teka. So, kita buka lagu eh. Dah set? Okay, dah. Pastikan kau dengar. Buatkan sikit. Okay, dengar. Kuat betul. Okay. Kakak. Dah aku belum? Dah. Kakak. Apa? Kakak. Kata. Alah. Hai, confident kakak. Betul Dina jawab. Kapak. Kakak. Kata. Kakak. Kakak. No, corak. Okay, so next Dini. Jadi, 1-0. Belum lagi. Dah belum? Loading lah pula. Oh, sampai sini dia dengar lagu Laiki dia. Okay, so start eh. Kejap eh, apa nak bagi? Apa? Rindu. Liu. Rindu. W. Rindu. Willu. Rindu. Will you? Rindu. Will you? Rindu. Will you? Rindu. Will you? Rindu. Liu. Rindu. Liu. Rindu. Milo. Rindu. Milo. Dua chance lagi. Rindu. Milu. Rindu. Milo. Dah kalah. 1-0. Like. Okay. Sebenarnya, dia cakap rindu. Dia kata liu. Apa dia? Okay, sekarang ni 1-0. Yang satu, Dini kosong. And next round, 2 patah perkataan. So, jom.
Sekarang. Headphone. Telefon. Headphone. Headphone. Yeah. So, yeah. Okay. So sekarang Dini pula duduk kat sana. So korbannya. Sotong kurita. Hah? Sotong kurita. Betul. So kita akan dapat apa? Dua satu. Okay, so second round, round ketiga. So sekarang 2-1. Third round, 3 batang perkataan. So start. Sudah dah juga lagu lain kiri. I love you. Dah ke belum? I love you. Anna seyo. I love you. Sarang heyo. I love you. Aku dengar macam sayur. I love you. I miss you. I love you. I love you. I love you. I love you. Okay, sekarang ni turn ni kita kita on. Pada YouTube. Okay, kita akan bagi tiga. Dina Akilah cantik. Hah? Dina Akilah cantik. Belum. Apa? Dina Akilah cantik. Dina Akilah cantik. Terima kasih semua pujian. Jadi kita dah Dina 3. 3-2. 3-2 saja sekali sekalian. 3-2. Kau pun kalah tadi. Mana dia? Ya. Tak. Sebab dapat teka. 3-2. So, last round guys. Last round. 5 kali lah kalau tak dapat teka. Tak ada. 4 round je kan? Tak ada barang-barang. Tak 5 round. So, ni last round. Tapi kalau seri, kita kena tambah 1 round. Ya. Yeah. Yep. Okay. Mula. I hate you, Dina. Eh, dah habis. Dah habis? Lagu habis lah pula. Okay, bye. Perasan cantik sangat. Apa? 4 eh? Dina perasan cantik sangat. Dina perasan cantik sangat. Last. Kepala kelapa. Hah? Kelapa kepala. Yeah, that's right, guys. So, markah keseluruhan. Okay, guys. So, markah keseluruhan 4-3. So, pemenang dia. Empat. Tengok atas kepala dia ni 4. Saya 3 atas kepala saya ni 3. So, pemenangnya adalah drum please. Ada 3 challenge dekat video kita. Dekat kita punya YouTube ada 3 challenge. Ada 2 lah challenge ni, yang ketiga kan. Yang first tu Dini menang, yang second Danish menang, ni baru Dina nak menang. So, tanya kepada Dina Akilah. Cik, okay, kalau korang nampak ni wayar ni ni sebab wayar ni wayar charge handphone, so handphone nak mati. So, So, sebelum tu jangan lupa subscribe, tekan button lonceng notification, like and share, dan jangan lupa untuk sabar. Dan jangan lupa untuk komen ataupun boleh DM kita orang kat IG bawah ni. Ni IG Dina, IG Dini. Korang DM lah macam suggest kita orang lepas ni nak buat video apa. So, bye-bye. So, korang dah tengok belum last video kita orang yang ni? Ni. Dan video lagi satu ni. Video Maggie dan juga video apa? Slime Tory. Eh,
dan video slide dan juga video yang di dalam bebe-bebe ni. Bebe-bebe. So, kalau belum, jangan lupa tengok and harap-harap korang suka kat video kita orang kali ni. So, rasanya itu saja video untuk kali ni. So, bye. See you again. And see you. And kalau korang nak video menarik lagi, jangan lupa subscribe Dedida Channel. Bye. See you guys in the next video.